Betulkah tak isytihar harta pun tak jadi apa-apa? Usul peisthiharan harta yang diluluskan oleh Dewan Rakyat baru-baru ini menjadi polemik panas minggu ini apabila timbalan presiden PAS Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man menggunakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjastifikasi mengapa parti itu membantahnya. Ia melibatkan isteri, anak-anak. Kalau kita lihat dalam Islam, hadis Nabi sebut Tuhan bagi kamu harta, jangan kamu heboh kepada orang ramai kerana dengki orang ramai, katanya di petik Malaysia kini. Kenyataan Tuan Ibrahim itu memberi implikasi buruk kepada agama Islam seolah-olah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mementingkan integriti. Pandangan ulama mengatakan bahawa martabat itu berbeza pandangan. Tapi ulama yang menerima hadis itu sebagai sahih pun. Jadi tak ada masalah. Jadi saya fikir yang penting ialah kita tak boleh hanya berpegang pada satu pandangan. Sedangkan Baginda sejak usia muda telah digelar Al-Amin dalam urusan sehariannya. Sementara itu dalam pentadbiran kerajaan, Baginda menegur penjawat awam jika harta yang dimiliki mereka diperolehi dengan cara yang tidak betul. Semasa perbahasan Ahli Parlimen Pakatan Harapan Hulu Langat, Ustaz Hasanuddin Muhammad Yunus menegaskan Islam tidak melarang perisytiharan harta. Beliau berkata pemimpin Pakatan Harapan mengisytiharkan harta mereka kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Contoh yang beliau gunakan iaitu semasa pemerintahan Saidina Umar Al-Khattab dipetikai oleh Ahli Parlimen Arau, Datuk Seri Syahidan Kasim. Beliau berkata Ahli Parlimen Pembangkang mempunyai ketua sendiri dan ketua itu bukan Perdana Menteri Malaysia. Kelakar sungguh hujah mereka. Tiba-tiba mereka berkata sebagai ahli parlimen mereka tidak tertakluk kepada peraturan pemerintahan negara. Ini anggota pentadbiran jawatan menteri, timbalan menteri, mereka telah dibagi amanah untuk pegang jawatan dan merhati mereka kena disiasat. Kami bukan dilantik, kami bukan dilantik oleh Perdana Menteri. Perdana Menteri cuma lantik pok-pok uh, yang berhormat. Kami orang lain. Jadi bagaimana kami nak paksa kami dipilih oleh rakyat? Ya, dipilih oleh dipilih oleh rakyat tetapi kami bukan berketuakan kepada ketua yang berhormat. Kami ada ketua kami. Kalau kami nak isi, kami isi kepada ketua kami. Lupakah mereka bahawa dalam sistem demokrasi perwakilan yang dimodelkan daripada sistem Westminster, pemerintahan negara terdiri daripada tiga cabang iaitu legislatif, parlimen, eksekutif iaitu kabinet dan kehakiman. Justru suka atau tidak suka semua ahli parlimen tertakluk kepada peraturan yang digubal oleh parlimen termasuk pengisytiharan harta. Justru tidak timbul soal kalau tanah isytihar pun tak jadi apa-apa. Datuk Akiudin sebut itu dalam konteks kalau tak isytihar nak boleh buat apa? Uh -huh. Kalau ada ahli parlimen tak isytihar. Uh -huh. Sebab tak ada punca kuasa. Mhm. Uh -huh. Dia bukan dia beritahu dia tanah isytihar tu dalam konteks dia dia engkar pada arahan. Bukan? Uh -huh tapi nak beritahu, kalau dia tak istihak apa boleh buat? sebab tak ada punca kuasa usul tersebut jadi itu dalam konteks itu, bukan kita engkar kepada keputusan, tapi kalau dia buat keputusan, parti akan follow ketidakpatuhan kepada usul ini adalah sama dengan sikap nakal atau penentangan terhadap satu nilai baik yang sepatutnya menjadi contoh kepada masyarakat keengganan mengisytihar harta bercanggah dengan sifat integriti yang selaras dengan takbir urus Islam tanpa integriti, maka timbullah isu penyalahgunaan dana negara untuk kepentingan peribadi seperti dana SRC International, pengalaman buruk lembaga tamu haji yang kehilangan sebanyak RM22 juta ringgit daripada akaunnya kerana disalurkan kepada aktiviti berunsur politik Barisan Nasional atau dibelanjakan untuk perbelanjaan di butik Chanel di Honolulu, Hawaii atau kerja-kerja pengubahsuaian kediaman peribadi atau dibelanjakan untuk parti-parti komponen di bawah Barisan Nasional seperti yang didakwa dilakukan terhadap dana SRC International. Pengisytiharan harta oleh Ahli Parlimen adalah pendekatan preventif untuk menghalang mereka yang berkuasa daripada mengumpul harta secara tidak sah. Rakyat tidak mahu terus berhadapan dengan pembuat dan puat kuasa undang-undang yang korab. Justru menggunakan hadis Nabi dengan sewenang-wenangnya seperti yang sering dilakukan pemimpin PAS demi kepentingan politik bukan petanda kematangan politik. Semoga ahli parlimen mendahului kepentingan rakyat dan negara daripada kepentingan politik peribadi. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!